Enam laluan utama di sekitar ibu kota akan ditutup semasa perhimpunan membantah ratifikasi konvensyen antarabangsa mengenai penghapusan bentuk diskriminasi kaum ISERT yang dijadual esok. Enam laluan itu melibatkan Jalan Sultan Hishamuddin, Lebuh Pasar, Jalan Tun Perak, Jalan Tunku Abdul Rahman, Jalan Raja Laut dan Bulatan Dato' On. Menurut Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Seri Mazlan Lazim, enam laluan tersebut akan ditutup bermula 6 pagi sehingga selesai perhimpunan. Penutupan jalan dibuat bagi membolehkan pihak polis mengawal dan memantau perhimpunan supaya tiada insiden yang tidak diingini berlaku sekaligus mengelakkan kesesakan lalu lintas. Jelas Datuk Seri Mazlan, beliau menasihatkan peserta perhimpunan menggunakan pengangkutan awam untuk ke lokasi berhimpun iaitu di Jalan Raja berhampiran bangunan Sultan Abdul Samad. Peserta perhimpunan juga perlu bekerjasama dan mematuhi arahan trafik serta tidak meletakkan kenderaan sesuka hati bagi mengelakkan kesesakan yang teruk di kawasan terlibat.